Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Kita teruskan lagi dengan tutorial sistem kuasa solar. Sebelum ni kita buat sistem yang kecil, sistem kuasa solar 12 volt dan sekarang ni kita akan fokus pula pada sistem yang lebih besar, sistem 24 volt menggunakan hybrid solar inverter ataupun all in one solar inverter yang ada dekat belakang ni. Dan untuk video sistem 12 volt ni masih lagi ada sambungan lagi. Nanti kita akan sambung lagi ada lagi benda yang saya nak share dengan tuan-tuan untuk sistem ni. Tapi untuk fokus hari ni adalah pada sistem 24 volt, sistem yang lebih besar. Untuk video yang pertama ni tuan-tuan lebih pada pengenalan kepada sistem 24 volt dan apa beza sistem 12 volt dengan sistem 24 volt ni. Bila masa nak guna 12 volt dan bila pula kita nak guna sistem 24 volt ni. Dan yang paling penting, katakanlah tuan-tuan nak set up sistem yang besar. Sebagai contoh solar panel 1000 watt ataupun 2000 watt, kemudian output inverter 2000 ataupun 3000 watt, yang mana satu tuan-tuan nak guna? nak guna 12V ataupun 24V. Ramai yang berpendapat rugi bila kita gunakan sistem 24V ni sebab bateri kena guna 2 biji. Kemudian bateri kita sambung secara siri, kapasiti bateri masih lagi sama. Semua persoalan tu saya akan jawab dalam video ni. Kita tengok dulu perbezaan yang paling asas antara kedua-dua inverter ni. Yang ni kita panggil sebagai power inverter ataupun solar power inverter. Fungsi inverter ni adalah untuk invert untuk songsangkan voltage daripada bateri DC kepada AC 230 volt. Itu sahaja fungsi dia. Dan untuk yang ni pula, yang ni kita panggil sebagai all in one inverter ataupun kita boleh panggil juga sebagai solar hybrid inverter. Dekat dalam ni, dia ada inverter, ada solar charge controller, ada battery charger, ada ATS dan ada lagi beberapa komponen yang penting yang ada dekat dalam ni yang tak ada dalam ni. Ini cuma satu fungsi, yang ni pelbagai fungsi. Dari segi output power pula, yang ni 1000W maksimum output power dan yang ni adalah 3000W. Untuk sistem 12V ni tuan-tuan, kalau kita nak dia ada fungsi yang sama dengan all in one inverter ataupun hybrid inverter ni, banyak lagi benda-benda yang kita kena tambah pada sistem ni. Yang pertama, kita kena tambah ATS ataupun auto transfer switch. Untuk ni pun ada video boleh tengok link ke atas ni dan kita kena tambah bateri charger dekat dalam hybrid inverter ni dia memang dah ada bateri charger untuk sistem ni kereta tak ada bateri charger jadi kalau kita nak charge menggunakan power daripada TMB kita kena tambah charger dan lagi satu benda yang kita kena ambil kira juga adalah tentang kos yang mana satu lebih murah yang mana satu lebih berbaloi fully DIY macam ni ataupun all-in-one inverter jadi kita akan sentuh satu persatu supaya tuan-tuan boleh nampak perbezaan harga antara kedua-dua sistem ni. Salah satu perbandingan yang kita boleh buat dekat sini adalah kos per watt. Untuk Hybrid Inverter ni, dia punya maksimum output adalah 3000 watt ataupun 3 kW, harga 2450 ringgit. Untuk inverter 12V ni, 1 kW ataupun 1000 watt, harga dia 950 ringgit. Jadi, katakanlah keperluan kita adalah 3000 watt. Bermaksud kita kena gunakan 3 biji inverter yang 12 volt ni. Jadi kalau kita ambil 950 darab dengan 3, dia akan jadi 2850 ringgit. Ini kos untuk bahagian inverter saja. Belum masuk solar charge controller, belum masuk lagi ATS charger, tu kita belum kira lagi. Ini hanya untuk bahagian inverter saja kita perlukan kos 2850 ringgit. Untuk yang ni, kos dia adalah 2450 ringgit, dah termasuk solar charge controller, dah termasuk ATS, dah termasuk charger. Semuanya dah ada. Dekat sini pun kita dah untung 400 ringgit dah tuan-tuan, kalau kita gunakan all in one inverter. Tapi bukan tu saja tuan-tuan, kita ada lagi. Katakanlah tuan-tuan cakap -tuan, katakan saya nak juga sistem 12V Tak nak pakai sistem 24V Tak nak pakai hybrid inverter Kita tengok pula lagi satu benda yang kita perlukan adalah solar charge controller Ini adalah solar charge controller Kita boleh buat sistem 12V ataupun sistem 24V Dan untuk 12V Maximum solar panel adalah 550W Jadi kalau untuk sistem yang kita nak buat ni Kita nak gunakan 1000W solar panel Kita perlukan dua solar charge controller ini harga rm ringgit. Kalau dua, dah seribu lebih tuan-tuan. Maksudnya kita ada lagi kos tambahan seribu lebih untuk sistem yang kita nak buat tu. Kalau all-in-one inverter, hybrid inverter ni tak payah beli charge controller sebab dekat dalam tu memang dah ada solar charge controller. Kalau kita nak buat sistem yang DIY macam ni dengan sistem yang besar, kita kena beli dua solar charge controller. Dekat sini kita kena tambah lagi kos untuk solar charge controller. Satu lima ratus lapan puluh, dua lebih kurang seribu seratus enam puluh ringgit ini untuk inverter, ini untuk solar charge controller. Ada lagi dua barang yang kita kena tambah tadi, ATS dengan battery charger. Untuk ATS ni tak mahal, cuma RM80. Tapi charger ni charger 12V 40 a harga dia RM420. So total untuk dua ni adalah RM500. So kos tambahan kita adalah RM500. Kita tambah RM500. Jadi total cost untuk yang DIY 100% ni adalah RM4,510. Kalau kita beli all in one inverter, harga dia RM2,450. DIY RM4,510. Jadi tuan-tuan nak beli yang mana? Nak beli yang RM4,500 ataupun RM2,450. Dekat sini pun kita boleh nampak kalau kita gunakan all in one inverter ataupun hybrid inverter ni, kos dia adalah lebih murah. Perbezaan yang saya tunjuk tadi tu lebih kepada perbezaan tentang harga antara DIY sistem kuasa solar ataupun all-in-one inverter. Tapi kalau tuan-tuan perasan, secara tak langsung kita dah highlight perbezaan antara 12V dengan 24V. Sebagai contoh, katakanlah solar panel kita 1000W, kita buat sistem 12V, kita perlukan dua solar charge controller sebab maksimum untuk 12V adalah 550W. Tapi kalau kita beralih kepada sistem 24V, walaupun DIY, kita cuma perlukan satu sahaja solar charge controller. Sebab untuk charge controller ni, bagi sistem 24V, maksimum power daripada solar panel adalah 1100W. Okay? Bukan saja perbezaan antara DIY dengan All-in-One, tapi kita juga highlight perbezaan antara sistem 12V dengan sistem 24V. Jadi, kalau tuan-tuan beralih daripada sistem 12V kepada sistem 24V, tuan-tuan jimat separuh untuk kos solar charge controller. Dalam sistem kursus solar ni tuan-tuan, kalau untuk sistem yang besar, kita kena pilih sistem voltage yang lebih tinggi. Dan bukanlah kita kata sistem 12V ni tak bagus, tak boleh guna. Boleh guna tapi pada situasi yang sesuai. Sebagai contoh dekat dalam camper van. Untuk pemasangan solar dekat camper van ni, kita ada masalah ruang ruang atas bumbung untuk kita letak solar panel. Jadi sebab itulah untuk camper van ni kita akan gabungkan charging daripada solar dan charging daripada alternator yang ada dekat dalam van. Dan charging sistem daripada alternator ni adalah sistem 12 volt. Jadi sebab itulah untuk camper van nak tak nak kita terpaksa gunakan juga sistem 12 volt. Tapi kalau untuk dekat rumah kebun kita ada pilihan nak pakai sistem 12 volt ataupun sistem 24 volt. Kalau untuk rumah yang load kecil, kipas angin, lampu saja, tuan-tuan boleh gunakan sistem 12 volt ni. Tak ada masalah. Maksimum 1000 watt ni pun agak besar juga sebenarnya kalau untuk lampu kipas angin. Tapi kalau tuan-tuan ada plan nak gunakan pump air 1hp, 1 horsepower, 1.5 horsepower, tuan-tuan kena beralih kepada sistem 24 volt menggunakan all-in-one inverter. Untuk inverter ni maksimum motor untuk pump adalah 2 horsepower. Jadi tak ada masalah kalau tuan-tuan nak gunakan untuk hidupkan water pump. Ini boleh guna tapi ini lebih baik dan lebih jimat dari segi kos. Semasa tuan-tuan nak beli inverter, nak pilih inverter, inilah benda penting yang tuan-tuan kena tengok pada inverter tu. Yang pertama adalah maximum output power. Untuk inverter ni, maximum output power adalah 3000 watt. Kalau penggunaan tenaga tuan-tuan antara 1500 hingga 2000 watt, tuan-tuan gunakanlah inverter yang maksimum 3000 watt. Tujuan kita lebihkan power ni supaya inverter tu bertahan lebih lama dan inverter kita tak akan running pada tahap yang maksimum. Semakin kurang power yang kita gunakan inverter akan tahan lebih lama. Yang kedua adalah PV power ataupun power daripada solar panel. Untuk inverter ni maksimum power daripada solar panel adalah 1600 W dan VOC ataupun voltage daripada solar panel maksimum adalah 108 volt. Ya, biasanya untuk inverter ni saya pasang dengan 4 keping solar panel 400 watt. 2 keping panel kita sambungkan secara siri dan kita selarikan pula dengan lagi 2 keping solar panel. So total adalah 1600 watt. Yang kedua adalah maximum charging current daripada MPPT solar charge controller yang ada dekat dalam inverter ni. Untuk yang ni maximum charging current adalah 60A untuk sistem 24 volt. Jadi kalau kita gunakan bateri lithium iron phosphate 60M ni kita jarakkan dengan 25.6V Kita dapat dalam 1500W lah Jadi sesuai lah maksimum PV power pun adalah 1600W Dan yang terakhir sekali adalah tentang AC charger Sebab ni adalah sistem hybrid Jadi kita kena pentingkan juga Kita kena tengok juga maksimum AC charger 80 m. Kalau situasi dekat rumah kebun Kebiasaannya kita akan gabungkan sekali dengan generator untuk kita cas bateri dan untuk bypass untuk kita gunakan power daripada generator. Maksudnya generator tu bila kita hidupkan generator, dia akan power up kita punya peralatan dekat dalam rumah kebun dan pada masa yang sama dia akan cas bateri kita. AC charger ni tadi 80m. Kalau kita darabkan dengan voltage bateri, kita darab dengan bateri lithium 25.6 volt. So charging power dekat sini tuan adalah 2048 watt. Memang besar. Berbalik pada cerita tentang charger 12 volt ni tadi tuan-tuan. Charger ni charger 12.8 volt, maximum current 40A. Kalau kita ambil 12.8 volt darab dengan 40A, jadi charging power dia adalah 512 watt. Untuk charger yang ada dalam hybrid inverter tadi, dia punya charging power adalah 2048 watt. Ibarat macam dalam hybrid inverter tu, kita ada 4 unit charger macam ni. Tapi maksimum power daripada solar panel untuk inverter ni adalah 1600 watt dan maksimum voltage adalah 108 volt. Kalau tuan-tuan perlukan solar panel yang lebih besar, sambungan solar panel yang lebih banyak, tuan-tuan boleh gabungkan hybrid inverter ni dengan solar charge controller ni. Solar charge controller ni boleh buat sistem 12 volt ataupun sistem 24 volt. Jadi kita boleh gabungkan dua solar charge controller untuk charge bateri yang sama katakanlah untuk inverter ni kita gunakan 4 keping 400 watt 1600 watt dah maksimum untuk yang ni pula mungkin tuan-tuan boleh gunakan solar panel yang lebih kecil sebagai contoh solar panel 200 watt 2 keping sambung siri dia akan charge bateri yang sama tak ada masalah dan kalau kita nak gabungkan solar panel yang saiz yang tak sama memang agak susah jadi cara yang terbaik yang lebih efisien adalah kita gunakan solar charge controller yang berasingan kalau kita gabungkan solar panel yang berbeza dia punya power rating dekat satu solar charge controller yang sama, kita tetap akan ada losses. Jadi cara yang terbaik yang lebih efisien kita gunakan solar charge controller berasingan. Untuk ni kita boleh gabungkan inverter ni dengan solar charge controller ni tak ada masalah. Berdasarkan pengalaman, kalau kita gunakan inverter 24 volt ni dengan solar panel 1600 watt, 4 keping 400 watt Kemudian bateri 24 volt 200 mAh itu pun dah cukup untuk rumah kebun, untuk lampu, untuk kipas, untuk peti ais dan juga water pump. Water pump satu hari dalam 2 hingga 3 jam. Dan kebiasaannya kita sarankan untuk penggunaan water pump ni adalah pada waktu siang. Pada waktu siang ni kita akan gunakan power direct daripada solar panel, dia takkan guna power daripada bateri. Ni bateri yang akan kita gunakan sekejap lagi. Ni bateri 12 volt 200 mAh bateri lithium ion phosphate kita perlukan 2 biji bateri dan kita akan sambung secara siri untuk gandakan voltage jadikan sistem 24 volt. Bila kita sambung secara siri, voltage berganda tapi kapasiti masih lagi sama, mAh masih lagi sama. Jadi kalau kita ambil 25.6 volt darabkan dengan 200 mAh, kita akan dapat 5120 watt hour. AC charger tadi 2000 watt, jadi kalau kita hidupkan generator, generator yang mampu boleh supply power lebih daripada 2000 watt. Kita cuma perlukan masa 2 jam setengah ataupun 3 jam saja untuk cas bateri ni daripada kosong sampai penuh. Tentang bateri lithium 12 volt ni, satu benda penting yang tuan-tuan kena ingat, tak semua bateri lithium 12 volt ni tuan-tuan boleh buat sambungan secara siri ataupun sambungan secara selari. Dekat dalam bateri ni ada BMS, battery management system dan yang menentukan sama ada boleh ataupun tak sambungan secara siri dan selari ni adalah BMS yang digunakan dalam setiap bateri ni. Harga BMS yang tak boleh support sambungan siri dan selari ni adalah lebih murah. Sebab itulah tuan-tuan tengok harga bateri tu lebih murah. Jadi kena ingat pemilihan bateri ni bukan hanya berdasarkan kapasiti saja tapi functionality yang ada dalam bateri tu iaitu dia punya BMS. Ada juga sahabat kita tanya sebelum ni dekat dalam bateri ni ada BMS ataupun tak? Okey bila istilah yang digunakan adalah bateri bermaksud semuanya dah ada dah complete set dah. Untuk jadikan sebuah bateri ni kat dalam ni kita ada battery cell ataupun kita panggil sebagai raw cell, kita ada BMS, ada busbar, kemudian kita ada bluetooth module, itulah yang menjadikan sebuah bateri. Yang tak ada BMS tu tuan-tuan kita tak panggil sebagai bateri, kita panggil sebagai cell ataupun raw cell. Bila orang sebut ni adalah bateri bermaksud semuanya dah complete dah ada dah. Dan ada juga yang tanya untuk bateri AGM, bateri SLA kena guna BMS tak? Tak perlu. BMS ni hanya untuk bateri lithium ion phosphate dan juga bateri lithium ion saja. Untuk SLA AGM tak perlu BMS. Sebelum kita nak sambungkan bateri ni secara siri untuk jadikan 24 volt, benda pertama yang kita kena buat kita kena sambung dulu secara selari selama lebih kurang 12 jam. Selepas 12 jam bila voltage kedua-dua bateri ini dah sama, state of charge dah sama, baru kita boleh buat sambungan secara siri. Untuk persediaan ni tak kisah kita punya state of charge tu 80% ke 60% ke, tak kisah. Voltage berapa pun tak kisah. Yang penting kedua-dua bateri ni mesti sama. Inilah contoh sambungan secara selari. Positif sambung dengan positif, negatif sambung dengan negatif. Bila kita test dengan multimeter, masih lagi sistem 12 volt tapi kapasiti dah berganda dah jadi 400 mAh. Selepas 12 jam barulah kita buka dan kita ubah kepada sambungan secara siri untuk jadikan sistem 24 volt. Saya dah buat sambungan secara siri yang mana negatif bateri yang pertama kita sambungkan kepada positif bateri yang kedua. Kalau kita ukur dekat sini kita akan dapat sistem 24 volt. Untuk menjawab persoalan tak rugi ke guna sistem 24 volt bateri kena 2 biji saya bagi tuan-tuan contoh keadaan katakanlah dekat rumah kebun saya total load lampu kipas angin pti semua 500 watt dan saya nak running selama 10 jam jadi keperluan tenaga harian saya adalah 5000 watt hour macam mana kita dapat 5000 watt hour ni 500 watt darab dengan 10 jam jadi kita dapatlah 5000 watt hour 5000 watt hour ni lah jumlah tenaga elektrik yang kita perlukan untuk hidupkan peralatan elektrik 500 watt selama 10 jam. Dan tenaga elektrik ni kita nak simpan dekat mana? Untuk tenaga elektrik ni kita tak boleh simpan dalam tupperware. Kita kena simpan dalam bateri. Jadi kita kena carilah bateri yang boleh simpan tenaga sebanyak 5000 watt hour. Sekarang ni kita nak cari bateri, nak cari bateri, nak cari bateri. Bateri ni 12.8 volt nominal voltage capacity 200 mAh. hour kalau kita nak cari watt hour voltage darat dengan capacity so kita akan dapat 2560 watt hour keperluan kita tadi 5000 jadi 2500 ni tak cukup so kita kena gunakan 2 biji bateri ini contoh untuk sistem 12 volt kena guna 2 biji bateri juga bila dah 2 biji bateri barulah kita akan dapat dalam 5000 watt hour lah. Kalau kita nak buat sistem 24 volt pula, kita gunakan 2 bateri. 12.8 darab 2 kita akan dapat 25.6 volt sebab bateri kita sambung secara siri. Kapasiti masih lagi sama 200 mAh. 25.6 volt darab dengan 200 mAh kita akan dapat juga 5000 watt hour. Dua biji bateri sama saja tuan-tuan, tak ada beza, tak ada rugi pun sebenarnya. Jadi dalam solar ni untuk bateri bukan kapasiti saja yang kita kena tengok. Kita kena tengok jumlah tenaga yang boleh disimpan dalam bateri tu dalam unit watt hour. Yang ini sistem 24 volt dan yang ni pula sistem 12 volt. Tadi pun tuan-tuan dah nampak kalau kita gunakan sistem 24 volt ni kita banyak penyimatan dari segi kos peralatan dan sebenarnya tuan-tuan ada lagi benda yang boleh menjimatkan kita kalau kita beralih daripada sistem 12 volt kepada sistem 24 volt ni. Bila sistem 12 volt ni kita akan running sistem high current low voltage. Untuk sistem 24 pula high voltage low current. Jadi kita akan ada lagi penjimatan tentang size kabel. Seterusnya adalah penjimatan dari segi size kabel. Ini adalah kabel yang akan kita gunakan untuk sambungan antara bateri kepada inverter. Semakin besar saiz kabel, semakin tinggi harga kabel tersebut. Jadi apa beza saiz kabel untuk 12V dengan 24V? Perbezaan saiz kabel untuk 12V dengan 24V. Output inverter kita 3000W. Kalau 3000W, sistem 12V ni, 3000 bahagi dengan 12.8V sebab ni adalah nominal voltage. Jadi karen yang akan lalu dekat kabel nanti adalah 234A Untuk sistem 24V 3000W bahagi dengan 25.6V Jumlah karen yang akan lalu dekat kabel tu adalah 117A Jadi untuk sambungan antara bateri dengan inverter Kita kena cari kabel yang boleh bawa yang boleh carry karen dengan selamat Berdasarkan keperluan Yang ni perlu cari yang boleh bawa 234A yang ni cuma perlu cari yang boleh bawa current 117M. Jadi kalau tuan-tuan beralih pada sistem 24V, tuan-tuan boleh jimatkan kos kabel separuh. Jadi kalau tuan-tuan gunakan sistem 12V, saiz kabel yang minimum tuan-tuan kena guna adalah 25mm bersamaan dengan 4AWG. Ni adalah minimum, kena lagi besar. Dan kalau tuan-tuan gunakan sistem 24V, tuan-tuan boleh gunakan kabel 6AWG ataupun 16mm. Ini kabel DC bukan kabel AC Kalau tuan-tuan gunakan inverter 48V pula Sistem bateri 48V 3000W bahagi 51.2V Jumlah karen adalah 58M saja Semakin kecil saiz kabel Tapi untuk pemasangan solar oleh tim SolarHub Kita dah ada ketetapan Kita ada standard kita sendiri Yang mana untuk sistem 24V kita gunakan kabel 25 mm dan untuk sistem 48 volt pun kita gunakan kabel yang sama juga kabel yang besar kabel 25 mm bukanlah bertujuan untuk membebankan kita punya customer tapi untuk keselamatan customer kita sebagai installer kita jangan terlampau berkira sangat dan janganlah kita ni disebabkan nak dapat job kita kurangkan kos kita gunakan kabel yang kecil bahaya tuan-tuan dalam situasi ni kita tak boleh gunakan istilah customer always right tak boleh tuan-tuan sebagai installer kita lebih berpengetahuan kalau customer kita tu lebih pandai dia tak akan hire kita dia tak akan upah kita untuk pasang solar jadi menjadi kewajipan kita sebagai installer untuk menasihati customer kita dan kita supply barang yang sesuai barang yang selamat untuk customer kita kita kena ingat tak semua bidang tak semua jenis perniagaan kita boleh gunakan customer advise right ni. Sebagai contoh, saya ada dua jenis perniagaan. Yang pertama saya buat website. Untuk website dari segi design tak ada masalah. Saya akan ikut kehendak customer saya, customer advise right lah, sebab itu design yang dia nak. Tapi dalam bidang elektrik yang melibatkan keselamatan, kita kena beri nasihat kepada customer kita. Barang apa yang sesuai dan selamat untuk digunakan. Jangan disebabkan nak dapatkan job, kita sapu saja. Nak jimatkan kos, kita gunakan kabel yang lebih kecil. Jangan buat macam tu, tuan-tuan. Bagi yang baru memulakan perniagaan atau bercadang untuk tingkatkan keyakinan pelanggan melalui laman web dan pada masa yang sama nak highlight produk ataupun perkhidmatan, sila layari www.malaysiadeveloper.com untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang pakej-pakej yang ditawarkan dalam membina laman web. Empat langkah mudah untuk membina laman web Pertama, dapatkan sebut harga berdasarkan keperluan tuan-tuan dan perempuan Kedua, sediakan bahan-bahan yang nak dimasukkan ke dalam website Berserta bayaran deposit dan demo pertama laman web anda Akan siap dalam tempoh hanya 10 hari bekerja sahaja Bila tuan-tuan dah finalize dengan konten dan juga desain laman web tersebut Barulah tuan-tuan buat bayaran penuh Dan website akan dilancarkan dalam tempoh 48 jam Selain itu, tuan-tuan juga boleh lihat website-website yang telah dihasilkan oleh Malaysia Developer. Untuk maklumat lanjut, boleh tengok link dekat bawah dekat video description. Kita sambung semula dengan video tadi. Okey, di awal video tadi pun saya ada mention dengan tuan-tuan, ni adalah video kita yang pertama, video pengenalan kepada All-in-One Hybrid Inverter. Maksudnya selepas ni kita akan ada sambungan lagi kita akan tengok lebih detail tentang inverter ni cara nak sambung dan yang paling penting macam mana cara nak setting inverter ni untuk tuan-tuan nak dapatkan inverter, nak dapatkan bateri, nak dapatkan kabel dan juga breaker ni yang ni kita pakai sebagai wiring kit untuk bateri dan inverter dan peralatan-peralatan yang lain ni tuan-tuan boleh tengok link dekat bawah dekat video description sampai kita jumpa lagi Assalamualaikum